I mean from previous chapter, ada tak something yang kita bring into this subtopic? SPDF notation. Yes, Quantum number. SPDF notations, right? Yes, Miss. Okay, mana awak nak tahu all these S, P, D and F orbital? Where did you get this from? Quantum number. Quantum number. Which part of quantum number? We have 4 quantum numbers. Each set of quantum number represent how many electrons? Each set of quantum number consists of NLMS, belongs to how many electrons? 1. One on one. Okay. Shape of orbital dapat dekat quantum number yang mana? Shape of orbital dapat dekat quantum number yang mana? L. L. N. Shape. L. L. Okay. L. So basically kita nak belajar untuk this new chapter ni 2.3 electronic configurations is the applications of quantum numbers. Kita nak masukkan ke dalam setiap atom. Kita tahu setiap atom tu dia ada more than one electron. So untuk NLMS they cater for only each electron. But then once kita nak sub dia masuk jadi untuk keseluruhan atom, kita ada another way to represent all the electrons. So that's what we call electronic configurations, and electronic configurations is basically how the electrons are arranged. Okay, so dah nampak kat situ benda apa nak belajar. Rules tu semua memang kita akan belajar lah, tapi itu benda baru. Setiap kali awak masuk subtopik dalam topik yang masih sama, dia mesti ada correlations with one another. So you kena clear dengan benda tu supaya awak tak nampak yang subtopik ni lain, subtopik ni lain, tak ada hubung kait. Okay, so untuk electronic configurations kita tahu dia adalah electrons arrangement in an atom, and bila kita nak arrange all the electrons belong to an atom, kita kena specify to each orbital. So how do we do this? We are going to use 2 representations. One is SPDF notation ataupun electronic configuration in general, dan satu lagi adalah orbital diagram. Dua-dua benda tu sama je maksud dia, cuma the way you represent them a bit different to one another. In order for you to write orbital diagram and also to write the SPDF notations, you need to apply all these 3 rules. They are compulsory. Dia bukan setiap kali awak nak buat tu, awak boleh pilih mana-mana. Tak, dia compulsory, 3 ni kena apply dalam arrangement of electrons. So the first one is Aufbau principle. Usually Aufbau comes first. Aufbau comes first sebab dia belongs to the energy. Dia yang assign dalam setiap energy level tu siapa yang boleh ada. Okay. And then kita ada Pauli's exclusions principle. Pauli ni dia akan sub lepas Aufbau dah tahu siapa comes before siapa, Pauli's exclusion punya benda. Then only Hans rule. But remember, all these 3 rules are compulsory for each electron arrangements in an atom. Got it? Got it, madam. Okay, next one. So kita nak tengok how do you present them. Kita 2 cara. SPDF notations is basically you list out all the S, P, D and F for each shell. So kita belajar dulu shell kita ada 1, 2, 3, 4, 5. Untuk tahu subshell ni lah bagi tahu ada S, P ke D ke F ke. So kita pun tahu untuk tahu subshell L equal to something. Kalau 1, dia boleh tak ada L equal to 1 juga? Cannot. Cannot. So awak kena check benda tu lah. Okay, so basically benda tu je. Cuma bila awak nak tulis SPDF notation nanti, dia bukannya semua yang ada pada 1 kita letak dulu. Lepas tu semua subshell yang ada dekat n equal to 2 kita letak. Semua subshell yang ada pada n equal to 3 kita letak. Tak, dia bukan sesuai macam tu. Sekejap lagi kita akan tengoklah apa yang Aufbau, Paulis dan juga Hans ni buat untuk bezakan yang kita bukan simply ambil ikut energy level. So this is an example. We have oxygen. How do you know the number of electrons belong to each atom? Kita akan tengok pada proton number dia. Okay, proton number is the essence, but then if you have neutral atom, then we can simply say
electron is the same number as in proton. But if you have positive or negatively charged, kita dah belajar dalam chapter 1, kalau ada positive negatively charged, awak kena ada beza dekat number of electrons dia. In this subtopic, we are interested in number of electrons, not number of proton, but the number of proton is the only informations given for you, okay? Okay. Okay, untuk 8, so kita tahu dia punya contoh dia 1s. Ni saya tunjuk ni sebab awak tak tahu lagi macam dia disusun. Nanti kita ada setiap satu 1s, ada satu orbital, L equal to 0, M equal to 0. That's why you can accommodate maximum number of 2 electrons. Okay, and then lepas 1s kita ada 2s. Okay, lepas 2s dekat N equal to 2 ada 2p juga. Each orbital of S can accommodate 2 electrons. So how many of them altogether sekarang? 2 tambah 2? 4. 4. So kita ada lagi balance 4. Can I know how many d orbitals do you have in 2p? Ada berapa d orbitals? Nak tahu 4. orbitals tengok apa? Nak tahu orbitals ada berapa? Tengok N, L, M, S. Tengok yang mana? L. Orbital. M. Orbital tengok M. So M ada berapa untuk 2p orbital? 5. Check balik. M awak cuba keluarkan. P ni 6. apa punya kod? P ni apa punya kod? Nombor berapa? Awak tak boleh buat ni kalau awak tak clear lagi NLMS tu macam mana? Macam nak tengok. Saya tengok awak punya formative assessment pun tak memberansangkan. Lepas tu buat diam. Dapat 2/4 diam. Saya saja tak ni? Saya tengok langkah awak Apa ulang balik? Ada berapa? Untuk 2p orbital only. How many M do you have? 6. How many M do you have? 3. 3. How do you get your 3 2p orbitals? How do you get your 3 2p orbitals? Tengok N. Tengok One. M. What is your M? -1, 0 and 1. How do you know it is -1, 0 and 1? Because L is 1. L is 1. L is 1 means the orbital is S or P? P. P. Can I know whether this number 2 will affect your number of orbitals for P? No. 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 So tolong awak, tolong. Awak need help tapi awak tak ada siapa tanya saya lagi pasal macam mana ada masalah NLMS ke apa hari tu. So saya doubt. Awak memang kalau tak lepas 2.2 tak boleh tahu buat 2.3, awak takkan faham mana nak kira elektron, awak akan hafal sahaja. Hafal pun tak boleh sebab exam bukannya tanya sama je elemen dia, mesti bertukar-tukar. So we have 3 orbital. Each orbital can accommodate how many electrons? 2. 2, but you are now left with only 4 electrons. Do we still need to put 6 up here? No. No, we just need to accommodate how many electrons do these oxygens have. So we just have these 2p4. So this is what we call SPDF notations or electronic configurations. Kalau soalan minta, write the electronic configurations. This is the answer that you need to give. You need to give. Kena ada this dulu, tulis dulu dia punya oksigen ke berapa ataupun oksigen dalam kurungan berapa proton number Z equal to berapa, baru tulis benda ni. Bukan tiba-tiba tulis benda ni tak ada apa-apa kat depan ni. Faham? Habis. Okay. Next one, second representation also. Kita tahulah biru adalah energy level. Yang hitam tu is the orbital or the subshell. Maksudnya dia punya shape of orbital dia. And then the number of electrons ni dia akan correspond to this number lah. So the total number of electrons. Okay, next representations. The questions can also ask you to draw orbital diagram. Orbital diagram sama tak dengan energy level diagram you have learned in 2.1? Different. Different. Okay, orbital diagram ni dia ada dua saja cara lukis.
So it's either you use box or line. Tapi saya cakap tak saya nak guna apa? Dia guna Box. box. The reason saya suruh awak buat kotak, mungkin nampak renyah, tapi dia yang akan menyelamatkan awak. Sebab bila awak buat line, awak tend to buat je line. Awak tak tahu pun apa beza dia orang. Saya suruh buat space, bagi awak space dia kecil. Tapi semua ada tak ada beza pun space antara satu sama lain. So it is better for you to use box, okay, to avoid confusion. Alright, so how do we draw this box? Dia akan group by sub-level. If you have 1S, they are alone a box in there. Kalau kita ada 2S, kita ada another box sebab diorang dah different level, ada spaces. Even for the same number of N, kita ada lepas 2S and 2P, 2S nak ke 2P pun tak boleh sambung sebab diorang dah different orbital. Different orbital means different energy level. Jadi kena ada spaces lagi between 2P dengan 2S. But for 2P orbital, we have 3 orbitals, right? Perlu tak kita letak spaces between the 3 orbital tu? Tak perlu. No. Tak perlu sebab the 3 orbitals kita panggil dia degenerate orbital. Bila kita sebut degenerate orbital, diorang ni ada equivalence energy. Energy diorang sama walaupun diorang punya orientations ada X, PX, ada PY, ada PZ. Diorang punya energy sama sahaja. Okay, so macam mana nak lukis dia? Again, kena depan tu letak dulu siapa dia punya atom, and then awak keluarkan macam ni lah. Yang ini sahaja yang saya nak. Syafiqah lambat masuk Sekarang dah pukul berapa dah? Dah pukul 10.52 dah 20 minit lambat. Itu pun saya tunggu 10 minit. Okay. This one, apart from having this box, don't forget to write your name of subshell down here. No need to put 1S2. Okay, some of you akan buat salah bila dia pergi buat 1S2. Dia simply ambil dari SPDF notation. We don't put any number up here because we already change the number to become the, apa kita letak dalam ni nanti? Arrow. Kita akan guna arrow instead. Tadi kita guna superscript number. Nak beritahu berapa elektron. Macam saya cakap, both orbital diagram and electronic configurations, diorang ni sama. Bila diorang sama, kalau awak buat 1S2 bawah, atas ni 2 lagi, dia jadi redundant. So automatic salah. Tak ada nama subshell pun kira salah. Okay, so kita nak isi dia macam ni lah. Dia kena dalam satu box tu. Kalau awak ada lebih pada satu, dia kena ups and down sebab we learn in quantum numbers, this positive and negative ni belongs to which one? Electrons ni? Kita cakap yang mana? Quantum numbers yang mana? S. Okay, kita belajar positive half, positive and negative half kan? Yang inilah dia. Dulu kita guna half arrow tapi benda tu macam tak berapa nak tepat jadi kita tukar balik the arrow ni. Dulu senanglah sikit macam kita kata half sebab tu dia half. Sekarang tak, semua kita guna arrow yang sama sahaja. Okay, sebab dia ada 8, penuhkanlah bagi cukup 8. Boleh tak sebenarnya this arrow yang kita letak kat sini, boleh tak kita letak sini instead? Tak boleh. Sepatutnya boleh je awak. Tapi kalau ikutkan, kita akan susun yang mana kita jumpa dululah. Okay? Okay, Miss. Tahu tak kenapa saya kata boleh je? Kalau saya letak sini. Tak tahu, Miss. Sebab degenerate orbital. Apa maksud degenerate orbital tadi? Energy level dia sama. Ya, energy level dia sama. Maksudnya potential energy yang setiap elektron ni ada adalah sama. Jadi kat mana pun sepatutnya okey sahaja. Okay, Miss. Alright. Okay, Miss. Miss, Yes? kenapa yang 2P tu, 2 kotak terakhir tu dia single arrow? Sebab kita kan nak 4 sahaja kan? Kita kan total 8. 2 dah cukup kat sini. Tambah 2 dah 4 kan? 4. Jadi kalau kita penuhkan, kita dapat tak ada 8 elektron? Tak. Jadi kenapa awak nak letak penuhkan? Kita kan nak 8 sahaja. Kalau yang 2 single arrow tu gabungkan jadi tu tak dapat, tak boleh. Gabung maksud? Yang ni? Maksudnya- Yang ni awak nak belajar sekejap lagi ni. Okey. Ni saya tunjuk dulu representation dia.
Okay, kawan awak tanya kenapa yang ni tak masuk je kat sini. Okay, sekejap lagi kita akan belajar lah. Sebab tu kita nak assign sekejap lagi ni. Kena tahu dulu macam mana rupa dia, okay? Okay, thank you, Alright. Miss. Okay, Miss. So dah tahu macam mana electrons are arranged. Now kita akan go through one by one about the rules to be used to be assigned these electron arrangement to the orbitals. So the first one, Aufbau principle. Tolong jangan tertukar Aufbau principle dengan Aufbau rule. Tak ada pun such thing Aufbau rule. Aufbau principle. Walaupun kita sebut rules, ada yang principle, ada yang rules. Dia ada difference lah in terms of term satu pasal. Mungkin dari segi dia orang dapatkan this principle pun lain daripada assigning the rules. So electrons in an atom should be filled in the orbitals in order of increasing energy. Okay, kita faham dia cakap elektron akan diisi ikut order of increasing energy. What do we understand for now? Energy belongs to the energy level, right? Yes. Yes, Miss. Betul tak? Kita tahu kalau dia jauh dari nukleus maksudnya dia punya energy pun makin kalau attractions punya energy makin berkurang lah. Tapi in terms of potential energy yang lagi jauh lagi tinggi. Okay, itu satu benda yang kita faham. Tetapi Aufbau dia tak cakap yang energy untuk n equal to 1 paling rendah, n equal to 2 semua lebih tinggi, n equal to 3 semua lebih tinggi. Dia bukannya horizontal. So now kita keluarkan dulu yang ni. Ni lah maksud saya cakap tadi tu. Dia tak kata energy level tu dia akan ikut macam ni. Nombor 1, nombor 2, nombor 3, 4, 5, 6. Dia bukannya horizontal punya relationship. Instead dia akan buat relationship yang diagonal. Tahu tak diagonal tu macam mana? Menggigit. Dia menyengit. Dia tak lurus ke bawah. Dia menyengit macam ni. Dia menyengit. So macam mana nak menyengit tu, saya akan gunakan this diagram sebelah ni. Diagram kat sebelah ni awak tak belajar sekarang. I mean in terms of this ketinggian semua rendah ni tak ada. Awak kalau tengok notes awak pun tak ada. Ini kalau awak nak belajar benda ni, awak masuk universiti, awak ambil course kimia. Nanti adalah tu, kimia jangan ambil kimia yang belajar untuk pendidikan, ambil yang memang chemistry yang pure. Baru awak jumpa benda ni lah. Okay, this is basically the diagram that shows the apa kita panggil orbitals in terms of their potential energy. Yang awak belajar tadi basically ni je kan. 2px, 2pi, 2py, 2pz kan. 1s, 2s, betul tak? Dia tak ada pun 1s lagi rendah, 3D lagi tinggi. Tak kan? Kita belajar ada kotak-kotak. Kalau D ada 5 kotak. Kalau P ada 3 kotak yang kita belajar tadi. Betul tak? Betul, Miss. Okay. So yang ni saya nak tunjuk sebab nak tengok lagi clear lah dia punya applications. Alright. So if you look here, 1S is located at the very bottom of this energy level diagram lah. Kita panggil ni energy level diagram. So 1S. Okay. Betul lah tu. 1S memang paling rendah. Tetapi macam saya cakap, dia punya relationship is diagonally. So sebab itulah dia paling nombor 1 sebab kalau kita diagonal sekalipun dia adalah yang pertama. Yang ni nampak? Faham tak dia punya relationship dia? Boleh? Yang ni? Okay. Next one kita jumpa 2S. Kenapa kita jumpa 2S? Kalau kita buat diagonal arrow di atas 2S sekalipun kita hanya jumpa 2S saja. Sebab itulah kita boleh terus letak 2S selepas 1S. And then we have 2P. By right ada 2P. Lepas tu kita ikut 3S. Betul lah tu. So kita akan jumpa 2P dulu baru 3S. Kalau kita ikut this diagonal punya relationship pun jumpa 2P dan 3S. Lepas 3S kita jumpa siapa? 3P. Lepas 3P kita jumpa siapa? 4S. 4S bukan tinggi tau. Kita punya relationship bukan horizontal. Kita punya relationship sekarang diagonal. So sebab itulah bila kita buat diagonal arrow ni, awak nampak tak kat sini? Walaupun n equal to 3, dia ada 3 cabang D, tetapi D orbital got higher potential energy than 4S in reality. Maksudnya ini adalah dari segi dia punya LUMO dengan HOMO lah, dia punya orbital diagram dari segi lower energy dengan higher energy dia. So sebab itulah kita ada 4S kat sini. Lepas 4S, adakah kita jumpa 4P? Tak, kita akan jumpa 3D. lepas ini 3D.
Kopi. Lepas kopi, 5S. 5S. kalau saya nak sambung lepas 5S saya jumpa siapa? 4D. 4D. Lepas 4D, 5P. 5D. Lepas 5D. 5D, 6S. So, untuk awak tulis your SPDF notations tu, dia akan ikut this relationship lah. Tetapi perlu tak awak sketch out this in your answer sheet? Tak perlu. Lama-lama awak akan biasa pun. Cumanya selalunya untuk silibus awak kita akan main sampai 1, 2, 3, 4, 5 sampai sini lah. So awak kena tahu macam ni lah. At least awak boleh keluarkan semua tu. Lama-lama nanti awak biasa. Cuma awak kena tahulah macam mana nak construct benda ni, okay? Okay, Miss. Okay, itu yang Okay. Afbal cakap. Jadi Afbal nak kata 1S has lower energy than 2S, has lower than energy than 2P, 2P lower than 3S, 3S lower than 3P, 3P lower than 4S, 4S lower than 3D, 3D lower than 4P and etc. Macam itulah. Itu yang Afbal nak cakap. Jadi SPDF notation kita, orbital diagram kita memang kena rely on Afbal principle at first. Sebab dia yang menentukan cara nak tulis the electron arrangement. Okay, next. We have Pauli's exclusion principle. So Pauli states no two electrons in the same atom have the same set of quantum numbers. Do you understand this sentence? Arrow tak sama arah. Okay, bila dia kata elektron terus pergi elektron quantum numbers, terus kita pergi dekat huruf S. Huruf S kita tahu setiap satu orbital boleh ada 2 elektron kan? Sebab tu dia cakap dua-dua elektron tu takkan ada the same set of quantum numbers due to the S that vary. S kita boleh jadi positive half or negative half. Positive half denoted by spin up, negative half denoted by spin down. Since kita dah tahu macam nak masukkan elektron ni, so awak kita tengok, kita akan start pada initial lah sebab 1s here belongs to the n equal to 1. Ada berapa elektron dalam n equal to 1 ni? 2. So kita Dua. akan masukkan satu elektron kat sini, so hilanglah satu elektron. Satu lagi elektron masuk kat mana? 2s ke 1s? 1S. 1s. Okay. Basically apa yang kita tengah buat ni, awak perasan tak? Okay, awak kata dia tak boleh ada 2 quantum numbers yang sama. So kita apply Pauli. Dan kita utamakan 1s. Jadi kita ikut siapa? Kalau kita utamakan yang rendah, Afbal principle. Okay, and then into n equal to 2 we have 2s and 2p. So by right, sebab kita ada sampai n3, n equal to 2 kita sepatutnya total elektron dia ada berapa? 6. 8. 6? Ni ada 1, 2, 3, 4. Total I mean n equal to 2. 8. Okay, so sepatutnya 8. Check, sini ada 8 tak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, so kita akan masukkan 8 elektron dekat n equal to 2 ni ke dalam n equal to 2 punya orbitals. How do we start? Dari 2S. 2s nak letak berapa? 1. 1 dulu. Lepas tu naik terus 2p. 2P. Terus naik ke? Tak. Boleh tak kita buat S dulu. Boleh tak awak buat Tambahkan dulu. awak buat bangunan 3 tingkat tapi kita skip tingkat 2. Maksudnya tak penuh lah dia punya konkrit kita letak. Boleh tak? Tak boleh. So kiranya elektron ni dia kena penuhkan yang bawah dulu supaya dia boleh support yang atas. Jadi kita kena masukkan dulu. Satu lagi spin down dekat sini dah 2. So the rest kita akan masukkan kat atas ni. Boleh? Boleh Miss. So now we are left with only n equal to 3. Since n equal to 2 semua dah penuh, kita akan isi n equal to 3. Okay, cukup untuk yang Pauli's exclusion saya tunjuk contoh ni. Saya akan proceed to the next rule. The next rule called Hund's rule. So Hund's rule states in a given set of orbitals of equivalent energy, degenerate orbitals nama lain dia, the electrons tend to occupy the orbitals singly before pairing up. Okay, Hund's rule ni, dia applicable tak dekat s orbital? Tak. Dia tak berapa applicable lah sebab kat sini dia kata, Sebab dia satu tempat. yes, dia satu je kalau s orbital. Dia cakap sini,
degenerate orbitals. Tadi saya sebut degenerate orbitals ni dekat orbital mana yang berlaku? 2S, 2P. S tak boleh. S, okay, dengar ni. S ada satu sahaja orientations kan? Ya. Jadi dia ada satu orbital je, dia bukan lagi orbitals. Look for the orbital yang ada more than one orientations. Apa yang kita ada kat sini? P. P dengan D. D. So, apa sahaja PX, PY, PZ ke, XY, XZ, YZ, SZ, DYZ ke, semua ni kita panggil dia degenerate orbitals. Okay, faham tak yang tu? Apa maksud degenerate orbital tu? In energy dia orang sama. Kan dia kata equivalent energy ni? Tak dengar apa dia? Again, tak dengar lah awak. Awak? Kenapa tiba-tiba diam? Saya tak ada internet ke? Tak. Sorry Miss. Ada. Okay, tadi saya bertanya tadi, apa maksud degenerate orbital? Degenerate orbital ni dia adalah dekat awak punya n equal to 2, kita ada 2s dengan 2p kan? Ya. Okay, dekat 2p awak ada satu je ke orbital? In other words, orientation? No, Ada yes. 3. Ada 3, right? So bila ada 3, awak rasa doubt tak? Betul ke? Diorang ni, betul, macam mana kita nak tahu diorang ni lagi tinggi ke, lagi rendah ke? So, kita assume tiga-tiga ni bila dia adalah datang daripada orbital yang sama, hanya berbeza orientations, kita panggil dia degenerate orbitals. Bila degenerate orbitals, diorang ni berkongsi energi yang sama. Macam mana saya kata energi yang sama? Awak nampak tak 2py lagi tinggi pada 2px? Dari segi dia punya level? Tak. Tak. 2pz lagi tinggi ke? Tak. Kita panggil dia degenerate orbital because they got equivalent energy to one another. Okay? Okay, Miss. Okay, so Hans rule ni dia lebih applicable when you have more than one orbital in your subshell. Macam ni sekarang 2p kita ada 1, 2, 3. Boleh kita boleh apply this Hans rule. Kalau untuk 1s dia tak berapa applicable sebab we don't have degenerate orbitals together with 1s, right? Yes. Right. So sekarang dia cakap the electron tends to occupy the orbital singly before pairing up. Okay, tadi ada kawan tanya juga, kenapa dekat sini, kat mana tadi dia tanya? Yang soalan tadi tu, yang bila 2p, kenapa tak penuhkan je dekat 2p kat sini? Inilah Hans Rule jawab. Siapa yang tanya tadi Dah menjawab belum persoalannya? Dah Miss. Okay, dah. So kita try lah isikan ini. Kita ada lagi 6 electrons. So these 6 electrons will occupy the rest of our ni lah kita punya orbital yang lain ni. So kita masukkan dulu S, masukkan 2. And then untuk P, kita akan masuk satu dekat PX, satu dekat PY, satu dekat PZ. We are left with only how many electrons left? 1. One nak pergi mana? 3X. 3px. Boleh tak dia pergi 3py? Boleh. Boleh je. Okay? Boleh je, tak ada masalah pun sebenarnya. Tapi sebab kita nak utamakan nampak yang lagi rendah diisi, kita masuklah yang first punya. And setiap yang kita lukis dari kotak tu, dia tak semestinya first to belong to px. Kita tak perlu pun label the px and etc. Okay, faham tak macam mana apply tiga-tiga rules ni bila lukis electronic configuration? Miss, Faham. saya kurang faham yang second punya principle. Policy principle Ha. Okay. Pauli ni dia cakap kan, awak setiap satu orbital boleh masuk berapa elektron maksimum? 2. Okay, dia tengah emphasize sekarang dalam dua elektron yang masuk ni, adakah boleh dua-dua ada positif half as dia punya S? Boleh tak? Tak boleh. Itulah maksud dia. Jadi sebab dia tak boleh ada sama, sebab itulah kita buat one spin up, one spin down. Oh, faham. Ini kiranya kalau awak tak faham ayat ni, awak faham Pauli cakap dalam satu orbital kena ada up and down, tu je. Tu maksud dia. Ni kiranya dia punya emphasize lagi lah. Kalau tak awak pun nak faham ayat ni. Okay, Miss. Thank you. Okay. So saya proceed
Next one, kita ada, reminder tadi cakap dah. Example lah kita try. So kita nak try masukkan balik tapi macam saya cakap lah. Awak punya Miss. Ya. Saya actually nak tanya, cuba apa ni? Yang macam contoh kalau kita ada P, dia ada 3 kotak kan? Okay. Maksudnya kita ada orientation -1, 0 dengan 1. Ya, betul. Ataupun dia pakai type of orbital, ada 3. Macam mana tu? Tak faham. Kita basically, awak tahu 3 orbital tu datang daripada -1, 0, +1 lah kan? Ya betul. Okay, tapi kita tak tulis nombor tu dekat bawah dekat bawah box tu. Kita letak 2P je, general macam tu. Okay. Macam nak tentukan dia PX ataupun PY ataupun PZ? Oh, tak payah tentukan tu. Kita tahu dia 3 kotak. Kita just tahulah dia orientation dia in x-axis, y-axis, z-axis. Tapi bila tulis, tak payah tulis pun semua tu. Just 2P ataupun 3P belongs to subshell mana. Okay. Faham. Now, questions wants you to draw orbital diagram and also electronic configuration. So basically these two, diorang bawa benda yang sama, cuma representation je berlainan. Now you have F atom. This is neutral or ionic charge? Neutral. Neutral. Bila neutral atom, given to you information, Z ni apa? Proton number. Proton number. Kalau neutral atom, elektron kita sama ke lain? Sama. So kita selalunya soalan memang dia akan bagi this info lah. Kalau dia tak bagi yang ni, awak sendiri kena tengok pada table of constant tu, yang relative atomic mass tu, tengok kat proton number. Kadang dia tak bagi tahu tapi dia bagi tahu nama. So awak kena tengok sendiri. So we have 9 electrons. So kita kena occupy, kita kena tulis representation ni based on all three apa kita panggil? All three rules yang kita belajar tadi. So kita selalunya senang start dengan electronic configuration dulu sebab tak perlu susah lukis. Nanti dah susah lukis saya tengok salah. So buatlah yang ni dulu. By applying Aufbau rules, kita akan dapat 1s, 2s, 2p, right? Betul. Okay, lepas tu by applying apa second rule kita tadi? Nama dia apa? Pauli. Bukan Pauli. Pauli kan? Pauli exclusion. Pauli's exclusion principle. Kena penuh Kalau tulis Pauli je dah salah sebab tak ada apostrophe S. Pauli's exclusion principle, dia cakap kena ada no two electrons with the same spin. Kalau kat sini tak nampak lah, kita just letak 2 sahaja. So we have 1s2, 2s2. Dah cukup belum 9? Belum. Dah ada apa? 2P. 2p. Berapa banyak elektron masuk dekat 2p? 5. P6. 6. Lah. 5, 9 je total kita. Kalau awak masuk 6, berapa Lima, jadi lima. total? 10. 10. So please remember yang kita punya electronic configurations is based on our atom, not based on maximum number of electrons can be occupied. Okay? Okay. Okay, Miss. Okay. Next one, untuk orbital diagram kita pilih box. So setiap box ni macam kawan awak tanya tadi, dia kan ada PX, PY, PZ. Kita tak perlu pun label. Letak je cari yang kat tengah. Kalau 3 kita letak kat tengah-tengah nombor 2 ni tulis 2P. Jangan tulis P sahaja sebab kita dah tahu belum dia punya N. Dah. So untuk orbital diagram ni memang tak pernah lah dia tulis S sahaja, P sahaja. Ada S, P sahaja, semua salah. Okay, so berapa banyak elektron masuk kat 1S? 2. 2. Kita letak nombor 2 kecil dekat atas S ni. Tak boleh. Redundant. 2S pun ada. 2. 2P kita ada 5. Macam itulah. Okay. Okay, Miss. Okay. Next one. Okay, sebelum kita nak proceed, awak kena recall setiap S subshell boleh accommodate maximum 2 elektron. Kalau P subshell 6 elektron, B subshell 10 elektron, F subshell 14 electrons. But your orbital diagram or electronic configurations must always stick to the atom or ions given. Okay?
Okay. Okay. Next one. Okay, untuk reminder so kita belajar dari Alva principle, bila melibatkan d orbitals, 3D lah yang paling awal kita jumpa. Kita takkan terus dari 3p jadi 3D. Kita kena lalu 4s dahulu. Jadi awak kena hati-hati bila awak tulis tu, sometimes you tend to write everything 3p, 3D, lepas tu baru 4. But it happened to be 4s comes before 3D. Bila 4s come before 3D means you have to prioritize the number of electrons to be inserted in 4s before 3D. Boleh? Faham ke ayat tu? Miss, ulang. Okay. Ikut Alva principle, we know 1s has less energy than 2s, has less energy than 2p, has less energy than 3s, has less than energy than 3p. Sampai 3p tak ada masalah tau. Tapi bila masuk lepas 3p, we don't expect 3D. Kita akan expect siapa dulu? 4s. Bila kita ada 4s, lepas tu baru 3D, maksudnya elektron kena masuk dekat 3D dulu ke 4s dulu? Tu yang saya nak cakap tadi tu. Tapi saya nak bertambah juga, awak kena hati-hati. Kadang-kadang awak tend to isi je semua D, baru S. Walaupun 3D comes later. Sebab dia 3 awak kata. Jadi kena isi yang mana kita susun tu dulu. So kita kalau nak sampai 3D, kita kena bagi elektron dia banyak sikit lah. So kita pilih titanium, Z equal to 22. So first kita write the electronic configurations, kita check. 2 plus 2 plus 6 berapa? 10. 10 plus 2 12. plus 6 18. 18. plus 2 20. plus 2. 22. 22. Okay, yang saya risau tadi, awak nampak 3 dengan 3. Walaupun 4S awak ignore, tiba-tiba awak buat sini kosong. Sini 4. Boleh tak? Tak. Tak boleh. Dia dah disobey afbau lah. Okay. Dia kena masukkan ni dulu, cukupkan 2 dulu. Walaupun dia adalah automoshell, baru kita masukkan kat sini. Nak lagi clear, kita lukis orbital diagram. So awak nampaklah apa keperluannya kita isi. Sebab kalau kita ada tin kosong, senang tak untuk dia penyek? Senang. Compared to tin yang ada air, susah kan? So awak bayangkan dia ada air yang penuh. Kalau dia tak ada penuh, nanti senanglah untuk dia bocor ke apa. Okay, salah tak kalau kita biarkan ni kosong? Tak salah, kita betul lah sebab kita ikut bilangan dia punya proton number kan? Okay. Next one. Okay, tadi kita cakap pasal neutral atom punya electronic configurations. But you must also know how to write electronic configurations of monoatomic ions. Bila kita sebut atom, ion, kita tahu dia buat ion lah. And then dia cakap sini mono. Maksudnya dalam awak punya ion tu, ada lebih pada satu atom ke satu sahaja? Satu saja. Satu sahaja. Means awak tak bolehlah ada untuk CO3 2 minus kan? Boleh tak CO3 2 minus? Dia dah lebih pada satu tu, ada C dengan O. We are now dealing with only element. Okay, satu saja. Sebab tu dia panggil monoatomic ions. Kenapa daripada apa kita panggil tu? Daripada atom, susah nak tukar jadi ion. Okay, awak kena faham the purpose of making ion ni sebab kita nak achieve stability. Stability in terms of apa? We learn before this in high school noble gas configurations. Okay, at the moment awak faham noble gas ni adalah 18, group 18 kan? Yes. Bila group 18, your valence electrons pun kena 8. So sebab itulah kita rely on NS2, NP6 ni. Ini in general. Tapi dia boleh jadi juga 4S, 2, 4P6 ke apa. Tapi kita selalunya fokus pada 2 sebab kalau 3, kalau 4, dia dah ada D orbital, dia dah ada F orbital. So dia macam lain sikit lah. Yang tu nanti awak belajar configuration yang stability lain dekat chapter 3. Okay, so kita fokus yang ni dulu, yang kita nak dapatkan mainly 2 lah, 2s2, 2p6 sebab n equal to 2, kita ada s dan p orbital sahaja. Okay, so let's say we are given sodium, okay, sodium with proton number of electrons. Tiba-tiba soalan tanya, what is the stable ion ataupun what is the oxidation number for the most stable ion of Na atom? Maksudnya boleh tak awak insist untuk buat Na sahaja ataupun awak kena tukar strategi awak jadi ion kalau soalan tanya macam tu?
Tukar jadi jadi ion. ion. Kenapa kita nak dapatkan ion? Sebab apa? Apa kita punya target? Kita nak achieve Stability. stability. Okay, satu lagi saya nak tekankan. When we say we want to form ion, we want to keep the electron closest to the nucleus. Faham tak? Faham. Bila closest to nucleus, despite you have 4s and 3d, siapa yang lagi closest to nucleus? 3 or 4? 4s. 3d. Kalau dari segi closest tu kita dah bayangkan energy level dia tahu, dia punya gelong-gelong tu. Siapa lagi dekat kalau ikutkan? 3 ke 4? 4. 3. Ha? 5? 3 ke 4 yang dekat? 3. Walaupun Afbau cakap, sebab ni saya kena bagi tahu sekejap lagi ni awak akan nampak lah. Walaupun awak kata Afbau tu cakap 4S comes for 3D, but when it comes to stability ni, dia akan ada sedikit konflik yang berlaku. Okay, itu tak apalah later on kalau kita jumpa case tu. Now for NA, first kali untuk buat ion, awak kena keluarkan SPDF ataupun orbital diagram lah kalau dia tak minta. Tapi kalau dia tak minta, dia minta ion je, still kena keluarkan yang ini. Keluarkan dulu, tunjuk jalan kira. Ni kiranya jalan kira awak lah. Not in terms of calculations, but in terms of this notation. So initially you have 1s2, 2s2, 2p6, 3s1. Suppose n equal to 3, kita akan ada s, p dan juga d orbital, right? Yes. Okay, kalau kita nak Yes. betul-betul capai stability, kalau kita nak capai stability, it's either you penuhkan n equal to 3 ataupun you buang terus n equal to 3. Faham tak maksudnya? Sebab kita nak keep the closest to nucleus. Keep the electron closest to nucleus. So you have two option. Which one do you want, which one yang awak nak pilih? Remove 1. Nak remove je. Sebab untuk awak tambah elektron untuk penuhkan S sekarang ada 1. Kalau nak tambah satu lagi kan. Tapi tak boleh tambah 1 je. Kena tambah lagi untuk P pula 6. Tambah lagi untuk D 10. Jadi altogether nak tambah 12 elektron kan. 10, 6, 17 lah. 17 elektron. Mana lagi senang? Nak tambah 17 elektron ke nak buang satu elektron? Buang satu. Buang satu. Bila buang elektron, what will happen to your charge? Bila buang elektron kurang ke elektron bertambah? Kurang. Bila elektron kurang, what happen to your proton number? Tambah. Bertambah. So you expect to get Na plus or Na minus? NA plus. Na plus. So inilah jalan kira awak. Bila dia minta suggest the most stable ion formed from Na atom. This is how you do it. Tulis ni dulu baru dapatkan ni, okay? Okay. Okay. So ada juga soalan, selalunya kita tinggal macam ni je. Ada juga soalan tiba-tiba dia bagi Ne, lepas tu disambung. Maksudnya Ne ni, inilah benda ni. Dia cuma singkatkan sahaja. Okay, next we have F. F with Z equal to 9. First kita nak buat apa? Electronic configuration. Electronic configuration. So kita penuhkan dapat sampai P5. So we have conflict now. Are we going to remove all 7 electron or we are going to add another 1 electron to fully accommodate to S? Add 1. Add 1. Add 1. Sebab kita tahu N equal to 2, we only got L equal to 0 and 1. Means dia tak ada 2D. So untuk achieve stability, penuhkan je lah dia orang. So tadi kita ada contoh untuk buang elektron, now kita nak tambah elektron. If we add electrons, what will happen to the charge? They will become positive or negative? Negative 1. So F minus. Betul tak kalau kita tengok lah dekat dalam periodic table, group 17, dia akan ada F minus, dia akan ada negative charge kan? Yeah. Group 1 akan ada Betul. positive charge. Itulah dari situ kita dapat number tu. Benda yang sama juga, tolong ingat nanti kita nak guna dekat dalam periodic table dalam chapter 3. Okay, next one untuk reminder bila buat ion ni, bila buat cat ion kan, ni yang saya cakap tadi tu. Bila buat cat ion, awak kan untuk buang atau tambah elektron? Buang. Buang. Bila nak buang, bila awak melibatkan d orbitals, d orbital kita paling dekat is 3D lah. When you use Aufbau principle, the 4s will become
will come first, comes before 3D, right? Yes. Yes. Our aim when forming ion, specifically cation, we want to keep the electron closest to the nucleus. So instead of having 4s and 3D, siapa yang awak nak keep closest to the electron? 3D. Yes. Kita nak keep 3D kan sebab n-1 lagi dekat kan? Yes. Okay, jadi bila nak buang elektron, awak kena consider buang yang paling luar dahulu. Kita panggil dia outermost shell. Outermost shell ni adalah highest energy level yang dalam kita punya electronic Miss. configuration. Kalau 4, 4, kalau 3, 3, kalau 5, Miss. 5 lah. Walaupun in afbau Miss. dia comes before. Ada orang tanya? Kalau 3D dengan 4S, mana electron valence? Electron valence adalah kalau 3D dengan 4s, dia dah masuk d orbital, so dia akan ambil dua-dua tu. Dia nanti awak belajar chapter 3 sebab kita belajar transitions element. Oh, okay. Tak sebab yang tu nanti itulah. Tapi ni sekarang ni awak fokus pada nak form elektron ni. Kalau nak form elektron pula, form ion ni, kalau nak buang, kena buang yang paling luar. Paling luar kita tengok nombor tu lah. Nanti kita belajar macam mana nak tentukan dia orang tu. Okay. Okay, right. So, example manganese, selalunya kalau nak sampai d orbital kena yang 20 lebih sikit lah. Okay, so manganese kita start dengan our SPDF like this. So, we have 1s2, 2s2, 2p6 dah 10, 3s2, 3p6, 4s2 dah 20, 3d5. Okay, in order for you to form ion, okay, sekarang ni awak nampak kan 3s2, 3p6, 3d5 means kata kena penuh. Okay, nanti pun awak akan belajar later sikit. 3D5 ni dia kira dah stable lah juga sebab dia dalam petala yang sama kan. Kita bukannya aim nak kena penuh semua tak. Yang mana boleh penuh lah, yang tak boleh penuh tu kita kekalkan je lah walaupun kita kena get rid of something. So out of this shell 1, 2, 3 and 4, siapa yang the outermost shell yang paling luar? 4S. 4. Jadi kita nak dah hasilkan manganese ni berapa dia punya ion? Berapa dia punya oxidation number dia? Charge dia? 2 plus. 12? 2 plus kan? 2 plus. 2 plus. Sorry. 2 plus maksudnya nak remove berapa elektron? 2. 2. So you nak remove dari D ke S? S. Sebab the outermost shell. So kita akan remove Mn2 plus. Therefore, you got the highest principal quantum number is only 3. Even though they are not complete kat sini, tapi kiranya dia masih dalam petala number 3. Diorang ni kira dah stabil. Okay. Okay. Alright. Okay. So next one, anomalous filling pattern. Okay, anomalous ni adalah macam keberangkalian yang dia akan ada sikit lah dia, apa kita panggil tu? Dia disobey the rule, one of the rule. Okay, mainly untuk anomalous filling pattern dia akan disobey Aufbau principle. Aufbau cakap ikut turutan energi. Tetapi bila anomalous filling pattern dia akan disregard sikit Aufbau punya cakap tetapi masih ikutlah sikit sahaja. Dia adjust. Dia ada buat some amendment dekat dia punya orbital diagram. So, this happened due to the unusual stability of 3D. Okay, dia basically not completely lah sebab kita ada dua cases. Half filled dengan completely filled. Half filled daripada completely filled, d orbital ada berapa banyak? D orbital ada berapa banyak? 10. 2 elektron. D orbital ada berapa banyak? 5 orientation. 5. Okay. Jadi bila ada 5, maximum number of electron boleh ada 10. So kita nak tengok sekarang stability ni untuk d orbital dia boleh achieve dua cara. It's either you have only 5 electron or 10 electrons. Kalau 5 electron kita panggil dia half filled. Diorang ni dah dikira stable. Kalau dia ada 10 elektron kita panggil dia completely filled. Pun stable, okay? Okay. Ulang Miss. Okay. Ulang balik. Untuk anomalous filling pattern, dia ni macam dia disobey Aufbau principle. Okay, kenapa dia disobey? Sebab dia nak achieve stability untuk 3D orbital.
Dalam 3D orbital, we have 5 orbital kan? Yes, miss. This 5 orbital comes from M, -2, -1, 0, +1, +2, right? Yes, miss. Okay, by right, stability can be achieved if you got completely filled electron, right? Completely filled orbital, sorry. Yes. Bila complete 10. Tetapi kita ada another stability, kalau tak 10 pun tak apa. Tapi dia kena 5. 5 tu pun dikira stable sebab at least awak dah ada pacak, macam orang panggil apa? Awak dah ada tapak lah bila 5, 1, 2, 3, 4, 5. At least semua orbital tu tak tinggal kosong. Tu pun dikira stable. Oh, okay, miss. So dalam case anomalous filling pattern, kita nak ubah sikit je. Kita still kekalkan afbau, 4s comes before 3D, but then the number of electron be filled akan berubah sebab kita nak prioritize yang d orbital tu bagi dapat half ataupun completely filled. So there are only 2 cases for your for now lah, nanti chapter 3 tu dia akan masuk benda lain pula. Tapi untuk chapter 2 ni kita ada 2 case, chromium and copper. Ini sahaja. Okay, tak ada yang lain tu, tak ada pun anomalous filling pattern. Ikut macam biasa. Okay, untuk anomalous case chromium, first keluarkan dulu electronic configurations. We have electrons to be filled up to D. Okay, sekarang ni you have 4s2 and 3d4, right? Yes. Okay, 4s is completely filled but then 3d is partially filled. To see this more clearly, kita akan tengok dia punya orbital diagram. So ni adalah completely filled sebab total 2. Sekarang ni 3D nampak macam banyak tapi sebenarnya dia tak stabil. Bila tak stabil, kita panggil dia partially filled sahaja. Partially filled has lower stability than half filled. Bila half filled, kita kena penuhkan dia half lah. 10 half 10 dapat berapa? 5. 5. Macam mana kita nak dapatkan dekat 3D orbital ni cukup 5? Apa yang kita boleh buat? Add electron. Add electrons from somewhere else or from somewhere in here juga? Somewhere in there. Somewhere dekat sini juga. So fokus kita sebab the nearest here is 4s kan. Kenapa tak ambil kat 3p? 3p ni dia dah inner tau, inner shell dalam. Dan dia sangat stabil. Bila dia sangat stabil, dia sangat susah untuk terpisah. Sekarang ni yang dia boleh aim 3D dengan 4s ni sebab 4s ni dia lebih luar kan. Yes, miss. Bila dia lebih luar, jadi lebih senang untuk kita remove electrons sebab attractions between nucleus and electron itself is smaller compared to 3D. Okay. Okay, miss. Jadi bolehlah kita gerakkan this one electron, kita excite dia pergi ke sini. Bila kita excite pergi sini, kita akan dapat 1, 2, 3, 4, 5 dekat sini. Nanti dapatlah actual configuration. Ya Allah, saya tertinggal kot. Macam tu. Bukan tertinggal, dia lambat. Boleh? Boleh, miss. So, kira soalan tanya, anomalous, awak nampak anomalous case, chromium ke apa, ini dia punya answer scheme. Sebenarnya kalau ikut Afbal macam ni. Tapi sebab stability, kita nak achieve stability of half fill ni, jadi kita akan excite one of the electron in 4s to the 3D. Nanti ada tanya pula, Miss ni kat bawah, boleh ke kita buat ini atas? Kenapa tak letak bawah? Sama saja awak, sebab once dia dah masuk sini, kita akan utamakan yang macam kiranya by convention lah, kita utamakan yang ups lah. Padahal sama je dia sebab elektron ni dia tak fix akan atas ke bawah sebab dia sangat kecil. Kita tak tahu pergerakan dia. Kita just guna in general punya term, positive and negative. Okay. Okay, miss. Alright. So every time you write this, you kena tambah hujung ni. Kiranya therefore, stability of half fill macam mana? Okay? Okay, miss. Right. Next one dah. Saya rasa ini macam Kak Long cakap. Okay, untuk copper pula. Miss. Yes, ya. Yeah. Sebab saya nak tanya untuk slide yang sebelum ni, slide sebelum ni. Pergi. Itu 4S kan? Yang mana? Ni ya? Ini. Ni? Yang akhir tu. Yang mana ni? Actual configuration dan dia punya orbital diagram. Itu 4S kan? Satu arrow saja itu sudah dianggap stable lah.
Stable Macam lah. tu. Dia half field juga. Tapi kita tak sebut lah dalam ni. Oh, okay, okay. Dia kira stable Itu juga lah tu. sebab at least dia tak kurang banyak lah. Kalau tadi kita ada 4 sahaja, dia sangatlah macam lower stability compared to this one. Ni better stability. Okay, thank you, Miss. Alright, sure. Next, untuk cropper pula, sama juga macam tadi, beza dia number of electron dia dah berubah. Number of electron dia dah jadi kat sini 3D9. So bila 3D9, takkan kita nak pergi, kita nak aim for 3D5 punya stability kan? Awak tak boleh buang elektron sesaja tau. Kalau dia tak minta ion, tak boleh buang elektron. Kita kena kekalkan juga. Tapi kalau kita nak achieve stability, kita buat adjustment sikit. So sekarang awak ada 3D9, are you going to try to make it into D10 or D5? D10. And how are you going to change these configurations to become D10? Add electron. Ambil from 4S. Okay, add side electron, one of the electron from 4S to the D. Nanti dapatlah macam tu. So this configuration, actual configurations here is basically due to the stability of the completely filled 3D10 subshell. Okay, enter. Okay. Boleh tak saya sambung sikit je tutorial? Kalau ikutkan dalam dah 11.37. Kalau ikutkan sejam kan. Boleh tak? Sikit ni. Boleh, Miss. Okay. Boleh. Lalang awak tengah dalam review mode. Okay, by using Aufbau principle, Hans rule and Pauli's exclusions principle, write the electronic configurations by using SPDF notations. Okay, dia minta electronic configuration guna SPDF kan? Yes, Miss. And then dia sambung, draw its orbital diagram. So boleh pilih mana-mana ke kena lukis dua-dua? Dua-dua. Okay, so aluminium kita ada neutral atom. First kali keluarkan dulu SPDF notation dia. Check cukup tak 13? 2, 2, 6, 10, 12, 13. So we are going to have our orbital diagram up until 3p. Boleh tak? Sebab dia 3p1, boleh tak kita lukis satu sahaja kotak? Sebab dia di general orbitals, walaupun tak terisi kena ada 3 kotak juga, okay? Okay, Miss. Okay, so Okay. dekat 1s2 kita akan masukkan 2 elektron macam ni, 2s2 pun sama. Lepas tu kita ada 2p6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yang saya buat ni saya apply rule apa dekat 2p tadi? Pauli Symmetry for pairing up. Ya ke Pauli? Pauli cakap kena ada opposing spin. Dua-dua. Hans rule. To be exact, Hans rule lah. Sebab awak kena hati-hati, ada juga soalan dia bagi awak wrong orbital diagram and dia minta awak betulkan dan specify which rule does they belong to. Betul dia apply tiga-tiga tapi not all cases akan apply at the same time. Okay? Dia one at a time, ikut mana yang sesuai. Okay, then kita proceed with 3S, ada 2 and then 3P. Boleh tak nanti awak cakap, Miss, kan dia ada 3S ni, kenapa tak masukkan je tiga-tiga kat sini? Boleh ke kita skip 3S? Tak. Okay, umpama awak buat tingkat bangunan tingkat 3, tingkat 2 tak ada. Macam tu. Macam mana tingkat 2 tak ada? Dia macam kosong lah, kosong. Kosong, jatuh senang. So phosphorus sama juga, buat dulu dia punya electronic configurations and then kita lukis, make sure ada sampai 3P. Don't forget this gap. Gap ni tak perlu besar sangat tapi bagi nampak gap lah. Kalau boleh jarakkan sikit lah tapi jangan jarak sangat nanti tak muat pula. Dan kotak ni buat besar sikit, jangan kecil sangat. Supaya arrow awak tu nampak nanti. So now we have this 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P3. So 3P3 ni basically nanti awak belajar juga kat chapter 3. Dia sama lah juga, dia punya stability lagi tinggi daripada dia ni. Sebab apa? Partially filled. Ya, ni partially filled. Bila ni partially filled, yang tak lengkap. Kalau ni kita panggil dia? Half filled. Half filled, okay. Even awak ada 5 elektron sekalipun, dia dipanggil partially filled ni tu. Dia bukan half filled kalau 5. Walaupun dia lagi banyak. Stability dia rendah lah.
Zinc keluarkan juga as PDF notations, ada sampai 3P. This time around we have complete P6, maksudnya semua expected untuk ada elektron lah kan. Yes, miss. Okay, vanadium 23. Okay, perasan tak we have surpassed this 20. Bila surpass 20 means we have the possibility to have d orbital, right? Yes. Every time you are going to have d orbital, make sure that you got apa sebelum 3D? 4s. 4s. So awak akan ada 4s2 3d3. Sebab dia tak minta ion, boleh tak kita buang je 4s2 ni? Tak boleh. Tak boleh, kena kekal juga. So lukis je macam biasa. Cuma beza dia, yang ni. Sebab sekarang ni tadi kita belajar anomalous kan? Anomalous case, okay. Tapi bila awak boleh dapatkan half fill, so kita akan anjakkan dia, removekan terus benda ni. Tapi tak apalah, yang ni nanti kita akan discuss more nanti dekat enrichment. Saya akan cari sikit lagi apa kita panggil tu? Kita panggil dia punya banyak, ada different cases sikit. So yang ni dia tak buang, cuma dia modify jadi macam ni. Tapi dia bukan masuk anomalous case tau. Anomalous case tu dia excite sahaja, ni dia buang terus yang ni tapi elektron masuk kat sini sebab nak half fill. Ni jarang lah sebenarnya tapi kena tahu. So kat sini kita akan lengkapkan dia lah. Dia tanya, Miss kenapa buang je 4s tu? Sebab kita ni, kita ada possibility untuk dapat half fill, so why not kita prioritize this 3D to be half filled than to have 4s, right? Lainlah awak punya ni 4s2 3D2. Tak payahlah sebab tak bercapai pun, betul tak? Yes, miss. Miss, Yes? so if kita tak buang 4s tu, kita lukis je macam biasa, salah ke? Salah. Sebab kiranya ada lopak kosong kat situ. Okay, miss. Okay. Tapi dia bukan masuk, vanadium tak masuk anomalous case tau. Faham, miss. Dua tadi je. Okay, so Mg2+. Now you have ion. But given here is only proton number. Will their electrons be the same? No. No, but then in order for you to get this Mg2+, you must first start with the Mg atom. So kita akan keluarkan dulu Mg atom with 2 electrons. 2, 4, 6, 10, 12. Okay, untuk dapatkan Mg2+, kita akan modify dia untuk remove ke tambah? Kenapa? Kita nak achieve apa tadi? Stability. Stability Octet. apa? Apa nama stability tu? Stable noble configuration. Yeah, it's either you use stable noble configuration, noble gas configuration ataupun stable octet configuration pun kita terima sebab dulu belajar octet kan? Yes, miss. Okay, so modify dia jadi macam ni. 1s2, 2s2, 2p6. Bila awak punya orbital diagram pun kita completely filled semualah. Sebab dia orang achieve stability. Bila stable ni, dia kena ada cukup elektron lah baru dia stable. Okay, next, S2 minus means we are going to have more or less electron? More electron. Initially, we have 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p4. So, kalau kita nak lengkapkan dia stable, kena penuhkan 3p dan kita akan modify to become 3p6, right? Yes. Okay, and then we can simply draw our orbital diagram. Next, Fe3+. Fe3+ means kita akan involve d orbital, betul tak? Yes. Dan dia dah cakap 3+. So kita akan tengoklah macam mana dulu. At the moment, we have 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d6. Betul ke ni? 10, 26, okay. Dan sebab dia dah cakap Fe3+, dia bukannya ikut apa, kita kena ikutlah yang dia bagi ni. Bila Fe3+, nak buang berapa elektron? 3. 3 tu boleh tak saya tahu dia nak buang dari mana? Dari 4S. 4s baru buang 2. Lepas tu pergi 3D. Satu buang dekat D. Yes, kenapa kita nak kena buang juga D? Kita nak achieve stability apa ni? Half. Half fill kan? 3D5 kan? Yes, miss. Okay. Next one, N3 minus. First kita write dulu untuk N atom ada 7 elektron. So kalau kita nampak sekarang ni, dia tak cukup dekat P kan kalau nak achieve stability.
Okay, so if we add electron means we are going to have negative charge ion. So dia akan jadi apa nanti? 2p berapa kita dapat kalau tambah 3 elektron? 2p6. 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 So 2p6 barulah kita lukis ni. Jadi tak payah nak lukis siap-siap sebab soalan minta yang ni je. So kita modify dulu, kita enough with this SPDF notation, then only we draw this orbital diagram. Not necessarily untuk setiap ni buat. Asalkan final answer dia terjawab, okay? Okay, Miss. Alright. Madam, Yes. kalau saya buat yang kotak-kotak tu sebelum anak panah tu boleh nak pastikan dia punya anak panah tu final betul. Macam mana? Sebelum anak panah ni, awak kata? Saya buat kotak-kotak tu. Sebenarnya ada dua lah. Kotak dulu. Boleh je. Tapi kiranya macam dia ambil masa awak sikit lah. Tapi tak ada masalah pun. Cuma sebab soalan dia minta yang untuk ni je. So kita fokus pada yang ni sajalah. Dia tak salah. Cuma dia ambil masa sikit. Oh, okay. Thank you, Madam. Yep. Next one. Chromium. Kita tahu chromium. Nampak je chromium. Terus tahu dah ni anomalous case. Tengoklah soalan tanya apa. Write the electronic configurations. Explain the anomalous electronic configurations in chromium. In order for you to explain this anomalous case, you need to draw the orbital diagram just like we have learned tadi. So kita keluarkan dulu. Sorry, saya rasa ini adalah predicted by Afbau patutnya. Dia punya labeling atas tu silap, tak perasan. Yang ni predicted tau. Okay? Okay, Miss. Ni predicted sepatutnya. Ni predicted by Afbau. Lepas tu ini, ya Allah tertukar. Dah ditukar Mak? Betul kan? Kalau lecture note pun betul kan? For S1335 ni adalah actual. Betul. Saya tertukar je. Ni ingat balik. Saya tertukar. So sama je lah. Tapi cukup tak kalau kita cakap macam ni je? Tak. Tak cukup. Kena tambah bawah tu conclusion dia. Sebab apa kita buat benda ni? Due to stability of the half-filled 3D5 subshell. Yes, okay. Macam itulah cara jawab dia. Tapi tentu balik. Okay, next one. Okay. So Miss, kita kena bagi reason lah. Apa dia? Kita kena explain lah the answer. Explain dia sikit je macam tu. Cuma ni jangan left hanging. Jangan left macam ni. Orang tak faham. Okay, Miss. Yang ni bila disebut predictor by Afbau ke actual ke kena label lah. Macam ni juga. Sama je ni je lah answer scheme-nya. Okay, Miss. Now kita akan guna all the information, all the knowledge yang kita dah belajar dekat dalam 2.1, 2.2, 2.3 ke untuk ni lah contoh soalan yang dia boleh tanya. Kadang dia bercampur tau walaupun dia ni. The proton number of element T is 20. Okay, bila proton number 20 dan dia tak cakap ini charge, kita boleh assume electron number dia sama. Write the electronic configurations of element T. Kita akan apply all the three rules. First Afbau, kita tahu guna 1s, 2s, 2p, 3s, 3p dengan 4s. And then kita akan masukkan elektron. Walaupun tak nampak ni, guna tiga-tiga, basically diguna jugalah tiga-tiga sebenarnya. Cuma bukan dalam bentuk orbital diagram. Bila sebut electronic configuration ni, terus je keluarkan SPDF notations. Okay, dah dapat benda ni. Next question. Predict the stable oxidation number of element T. Bila disebut oxidation number, it comes from an atom or ion? Ion. So by right, you need to do something with your atom here, right? Yes. Okay, so our aim is to make sure that the shell, the positions of electron is the closest to the nucleus. So at the moment we have 1, 2, 3, and 4. So the outermost shell is 4. Do we want to keep this 4? Or we want to remove this 4 completely? Remove this 4 completely. So your stable oxidation number gonna be? Bila oxidation number nak tulis macam mana? 2 plus ke plus 2? Plus 2. Okay, so basically plus 2 lah. Tapi dia minta awak explain. Macam mana nak explain ni? Cerita lah awak buat apa tadi? Remove the outermost. Okay, awak cakap 2 electrons. Kena bagi tahu berapa electron remove. 2 electrons are removed from the 4s orbital to achieve. Awak dapat apa lepas awak buang?
Awak dapat Stability of octet. T2 plus kan? Itu plus ion. Kita relate balik lah dia dapat apa. Explanation awak macam tu je. The stable oscillation number of T is positive 2. Kita dah faham jawab dulu yang ni. Bila minta explain, kena cerita. Benda apa yang awak buat sampai dapat positive 2 ni? 2 electrons. Kena specify how many electrons do you remove. 2 electrons will be removed. Dari mana awak remove? 4s orbital. Kenapa kita remove dari 4s orbital? Sebab nak achieve stable octet configuration. Kenapa kita nak achieve stable octet configuration? Sebab nak dapatkan T2+. That's how you explain. Okay? Okay, Miss. Right. Next one. Draw the shapes of orbitals. Okay, ni awak jumpa dekat 2.3 ke? 2.2. No. 2.2. Okay. Draw the shapes of orbitals and give a set of quantum numbers for the electron with the highest principal quantum number in T. Okay, dia minta shapes of orbitals satu benda and bagi a set. A set ni berapa? Satu sahaja. For the electron with the highest principal quantum number, what is the symbol for principal quantum number? N. Okay, tapi dia cakap tak in T2+? Tak. Okay, so sekarang draw dulu shapes of orbital yang ada dekat dalam T. Untuk highest principal quantum number. Check siapa highest principal quantum number? 4s. Jadi kita akan lukis orbital apa? Lukis orbital apa ni? Yang bulat tu. Circle. Spherical lah. Maksudnya 4s lah betul tak? Okay. Untuk lukis, boleh ke terus kita lukis bulat seorang-seorang di situ? Tak, ada paksi. Paksi. X, Y, Z. Paksi kena ada baru kita boleh lukis dan boleh tak kita biar je dia tak ada nama? Tak boleh. Apa nama dia? 4S. 4s sahaja, bukan 4s2 . So kita akan lukis 4s orbital. And since the question asks for only one electron, mana tahu one a set with the highest principal quantum number. Could you please tell me what is the quantum numbers for one electron at 4s? Apa dia punya quantum number sekarang? 4. Quantum number kena ada NLMS kan? Yes. Bagi tahu saya sekarang. 400 negative half. Okay, 400 negative half boleh, 400 positive half pun boleh. Okay, dah pandai lah tu, reti dah tu. Cuma kena faham ayat je. Bila dia dah cakap dekat mana, kena keluarkan dia sahaja. Bila dia cakap nak berapa banyak, make sure satu sahaja. Ni saya bagi possibility sebab nak tunjuk kat awak. Nanti awak punya jawapan dia satu sahaja. Okay? Okay, Miss. Alright. Okay. Kita habiskan dan face to face lah. Saya nak kena gerak dah sekejap ni. Face to face tu nanti next class. Sebab dia banyak juga soalan dia. Okay. Boleh. Write the electronic configurations for X24 and X24 3+. So we have two versions in here. One is neutral. Another one is Ion. Okay, so we expect the number of electrons are gonna differ a bit. So kita keluarkan dulu untuk X24. So X24 kita akan ada 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d4. We don't even know this is kita panggil tu copper ke chromium ke apa. Tapi bila kita tengok je number 24 ni, we know that they belong to anomalous case, right? Yes. Yes. So terus kita pun tak bolehlah percaya dia ni je kan. Walaupun dia minta tu je kan, X24 kan. Apa yang awak kena buat? Excite. Anomalous. Kena excite, anomalous case. Kita kena buat apa? Tukar dia jadi apa? Tukar dia jadi Half stable. 4s. Half fill. Half fill betul. Tapi dia minta tak awak lukis orbital diagram? Tak perlu kan? tak perlu. Kita buat balik ni, cuma janganlah percaya ni terus. Sebab dia termasuk dalam anomalous case, kita kena buat dua lah. One predicted by above, actually the actual configuration is like this. Kita modify dia, okay? Tak perlu pun nak bagi tahu due to stability apa sebab soalan tak minta explain kan? Yes. Dia minta awak write sahaja, cuma dia a bit tricky kalau awak tak perasan.
Okay, so kiranya setiap kali dapat berapa banyak, awak check for the possibility untuk dapat kiranya dia akan jadi lagi stable if possible lah. Tapi jangan remove kalau tak perlu, ni tak perlu remove sebab dia neutral. Now we have X24 3+, kita akan rely on these actual configurations dan kita keluarkan 3+. Untuk dapatkan 3+ ni, awak akan remove from which from which shell? For S. For S. S, kita keluar berapa? Satu je kan? Satu. So lagi dua nak buang daripada siapa? 3D. So kita akan left with 3D3. 3D3. ada pula tanya, Miss, kata nak apa ni kita panggil, kata the purpose Hafid. ion nak bagi dia stable tapi 3D3 tak stable. Kita tengok soalan awak. Soalan dia cakap kan S3+. Jadi memang kena ikut S3+, kena ikut dia punya soalan kalau soalan dah bagi. Lain lah kalau dia suruh awak suggest tu, tu barulah awak insist untuk tambah ke buang ke, kan? Miss, Okay. nak tanya. Ya. Untuk yang electronic configuration untuk ion tu kan, kita nak buang tu refer predicted atau actual? Actual. Sekarang ni predicted tu kita tunjuk lah sebab dia termasuk like anomalous. Tapi kalau ikutkan ini je dia punya electronic configuration yang sebenar. Okay. Thank you, Miss. Alright. Itu je kan soalan non face to face. Yeah. Habis dah. Saya stop lah sampai sini sebab I'm running out of time. Nanti takut tak sempat sampai. Miss, nak tanya. Ya. Kalau proton number dia 24 dengan 29 tu, even dia tak bagi tahu chromium or copper, memang kena pakai tu ke? Anomalous configuration. Dia termasuk anomalous, so memang awak yang kena jadikan dia actual. So kena, tu sebab tu dia dua je. Taklah banyak sangat awak nak kena ingat. Okay. Dia nak suruh awak hati-hati. Okay, thank you, Miss. Sama. Tapi kalau macam vanadium punya case tu pun kena hati-hati juga tau. Okay. Yang vanadium tadi kan kita ada modify kan, tapi dia tak masuk dalam case tu. Okay lah, saya stop sampai situ. Nanti sikit je lagi untuk week 6 hour 3 ni. Alright. So thank you everyone. Thank you, Miss.